Ha, ini pun sama kata-kata yang keluar daripada punca dia ilmu kalam. Sebab dia kata Quran ni baru saja dikatakan kepada Nabi. Maka dia baru. Bila baru dia makhluk. Ada, ada tiga lagi yang nukilkan tentang kata-kata Imam Malik. Lepas tu kita masuk insya Allah kepada, kepada Imam Syafi'i rahimahullah. Baik. Yang keenam daripada Yahya bin Rabi'ah. Beliau berkata aku dahulu di sisi Imam Malik bin Anas dan telah masuk kepada seorang lelaki. Lalu lelaki itu berkata, "Ya hey Abu Abdullah, ya Abu Abdullah. Ma taqulu fima yaqulu al-Quranu makhluq?" Apa engkau nak kata tentang orang yang berkata Quran itu makhluk? Nah, ini pun sama, kata-kata yang keluar daripada punca dia ilmu kalam. Sebab dia kata Quran ni baru saja dikatakan kepada Nabi maka dia baharu bila baharu dia makhluk berbincang pula masa tulisan sedangkan kita tak pernah dengar ayat ni macam kita bagi tahu itu nanti mungkin perbincangan tentang Imam Ahmad nanti kita akan bincang lagi tentang tajuk ya, Quran makhluk ni fitnah yang sangat besar berlaku Imam Ahmad bin Hanbal antaranya yang dipenjarakan hampir 10 tahun disebab setiap hari Kita tak nak mengakui Quran tu makhluk bila kerajaan Abasyah pada zaman tersebut berpegang dengan Uh, fahaman mu'tazilah dia ada mufti mu'tazilah Ahmad bin Abi Duat dok sibuk nasihatkan dia Jadi, jadi ketika tanaman tersebut tiga khalifah uh, daripada apa uh, daripada uh, makmun uh, khalifah makmun uh, mu'tasim dengan wahik tiga khalifah tu semua sekali uh, ber, beramal dengan fahaman tersebut bahkan dia paksa rakyat untuk kata quran tu makhluk kalau tak kata nanti kena hukum dibunuh pun ada. Imam Syafi'i rahimahullah dia trik kumpulan tu dengan kata Quran, Taurat, Injil, Zabur, empat ni makhluk. Dia empat jari ni. Empat jari ni makhluk. Dia tunjukkan macam tu supaya nak lepaskan daripada persoalan-persoalan yang timbul daripada uh, khalifah berzaman berkenaan. Tapi dia tunjuk jari je. Ni, jari ni makhluk dia tu. Sebab benda ni berlaku memang kita kata jadi zaman zaman berkenaan bila ilmu kalam ni mula bahaskan kan apa kedudukan Quran. Jadi ada orang tanya kepada Imam Malik tentang Quran makhluk. Maka berkata Imam Malik faqala Imam Malik zindik Faktuluh Imam Malik kata ni zindik. Zindik ni kalimah yang digunakan oleh para ulama untuk uh, meletakkan kedudukan orang yang buat benda kufur tapi tak mengaku kafir dan biasanya kita dalam Islam kita tak boleh mengkafirkan orang dengan secara langsung kecuali selepas ditanya dan dipersoalkan dia baru dia cakap tapi kalau kata kita soal pun dia tak mengaku dia kafir tapi dia buat benda kufur maka digelar mereka zindik orang yang percaya percaya dia terwujud mana Tuhan menyerap dalam makhluk dan sebagainya dia panggil zindik orang yang tak nak ibadat tak nak solat kerana kata benda-benda tadi tak ikhlas zindik zaman dulu lagi digelar tidak mahu uh, buat benda-benda arahan Allah Ta'ala Tapi mengaku Muslim Ada gelar zindik Ini gelaran yang khas para ulama gunakan Sebab nak kata munafik tak boleh Penggunaan kalimah munafik ni Kita dah letak orang tu dekat neraka paling bawah Mengatakan seorang tu kafir pun Dengan tanpa bukti Mungkin dia silap cakap, dia sasut Maka kita kata Orang eh, person Maka kita kata benda tu mungkin dia tak faham Mungkin tak sekian Maka kita boleh panggil dia kafir Tapi kalau orang tersebut masyhur daripada dia terkenal daripada dia kalimah-kalimah yang kufur kalimah kufur tapi dia tak mengaku dia kafir maka gelaran yang para ulama gunakan adalah zindik jadi so, Imam Malik kata lelaki yang kata Quran makhluk ni dia zindik, bunuh lalu berkata lelaki tersebut Wahai Abu Amtillah dia kata, aku sebenarnya ceritakan kata-kata yang aku dengar je ini kata-kata ni aku dengar je bukan aku cakap tapi ada orang lain cakap lalu Imam Malik kata apa aku tak pernah mendengarnya daripada siapa-siapa aku hanya dengar daripada engkau ini Imam Malik rahimahullah dia bertegas dia rasa benda tu besar kan dia dikatakan sini dia rasa kata-kata tu sangat dahsyat sebab kadang-kadang benda macam ni bila disebarkan oleh seseorang kalau pun dia kata bukan kata-kata dia tapi dia mula menyebarkan persoalan tadi kepada orang lain benda tersebut akan menyebabkan ada orang yang mungkin akan jatuh kepada kesilapan tersebut akan terikut dengan benda yang tidak sepatutnya berlaku sebab tu memang kalau macam kes benda macam ni pemerintah atau negara, apa kerajaan dia akan uh, ambil tindakan dengan segera bukan biarkan kalau kita lihat dalam zaman Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dahulu seorang lelaki nama dia Subair terkenal lagi ni Subair kalau kita tu tengok buka dalam surah Tirmizi ada Imam Nawawi Imam Imam Syafi'i pun sebut dan kita ada salah beliau tentang seorang lelaki nama dia Subair Sod Ba Ya Rin nama dia lelaki ni pada zaman Umar bin Khattab dia orang ramai dia tanya soalan pelik soalan yang kadang-kadang tak pernah ditanyakan contoh macam wal mursalati urfa fal asifati asfa ha, mursalat ni ada kata angin ada para ulama kata kuda yang laju ada dalam kuda yang peperangan ada kata malaikat khilaf yang berlaku dalam masalah ni sebenarnya tak beri masalah sedikit pun kepada pengertian Al-Quran Al-Zariyat ke tuan-tuan dengar kan Al-Zariyat apa benda kan ada daripada tak daripada salafus sendiri beberapa pendapat yang kata ini ada biji benih lah ini angin lah ini awan lah ini hujan lah sebenarnya tak ada masalah sebab dalam al-Quran Karim kita ada kaedah bila Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengan apa-apa yang dia sumpah daripada makhluknya itu mutlak tak tahu pun tak apa contoh paling mudah dan tu tuan-tuan biasa dengar wal asri demi apa? demi masa right. sering diambil di masa sebenarnya kalau tuan-tuan buka dalam tafsir ada je ramai jadi kalangan salafus soleh kata wal asri demi waktu asar demi waktu asar ok uh, sama ada pendapat demi waktu asar pasal asar ni Kan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan dalam hadis dalam satu hadis uh, bagi menjelaskan berkenaan dengan tajuk surah suratul baqarah ayat ayat 239 239 Uh, iaitu berkenaan dengan tajuk uh, tajuk solat usta solatul usta apa solatul usta solat pertengahan kan orang, -orang kata hafizu ala salawati was salatul usta pelihara ke atas solat solat dan pelihara ke atas solat ustaz. wa qumu lillahi qaditin dan bangunlah kamu kepada Allah Taala dalam keadaan senyap tidak lagi bercakap bahkan ni ayat 238 238 239 tajuk lain 238 surah al-baqarah hafizu ala salawati was salatil ustaz. pelihara ke atas solat solat pelihara ke atas solat ustaz. bila diasingkan daripada keseluruhan satu perkara daripada yang ramai banyak tadi diasingkan maksudnya ada signifikan dia ada kepentingan So, jadi solat asal ni solat ustaz Ini dalam Quran Karim kata hari ke atas solat-solat, pihak ke atas solat, -solat, solat ustaz dan bangunlah akan ke muka kepada, kepada Allah Taala ke dengan senyap. Ni ayat 238 Al-Baqarah tu ada punca kita solat tidak berbual. Jadi asal ni kita solat kita berbual. Para sahabat Nabi dahulu sebelum turun ayat berkenaan mereka akan solat lalu bersembang dengan teman sebelah dia. Ha jadi jumpa jadi sekian bercakap Sampailah turun ayat 238 Bangunlah kamu kepada orang-orang senyap Baru dah tak boleh cakap Cuma yang saya nak kaitkan dengan tajuk solat ustaz Yang Nabi SAW aa, sebut tentang orang-orang musyrik Dalam peperangan Ahzab Dan Nabi sibuk gali parit Untuk pertahan ke Madinah Sampai terlewat solat asar tu Solat dan maghrib Solat dalam waktu maghrib Nabi kata semua telah penuhkan rumah-rumah mereka Dan kubur-kubur mereka api Anak kepada orang musyrik Mereka solat eh, Sebubkan kita Daripada solat ustaz So jadi Kalau katakanlah Maksud uh, Wal-asri itu Demi waktu asar Dia ada uh, Dia punya sudut Kerana kepentingan Solat ustaz Asar Solat ustaz Boleh saja dia jadi sebab Untuk kita kata Demi waktu asar Demi Bukan uh, de, Demi waktu asar Bukan demi masa okay. Tapi kalaulah Kita tak faham Mana satu Yang betul Allah Ta'ala sumpah dengan wal asri apa asar tadi masa asar ke ataupun masa uh, masa ataupun solat waktu asar dia sebenarnya tak penting bagi kita sebab setiap sumpah dalam Al-Quran Karim dia bertujuan untuk menegaskan kata-kata menegaskan kata-kata bukannya maksud kata-kata tapi menegaskan sebab lepas wal asri tuan-tuan ta dengar apa innal insana lafi khusr Ha, itu, itu tajuk yang Allah Ta'ala nak suruh kita dengar. Demi masa atau demi waktu asa, sesungguhnya manusia dalam kerugian. Jadi dalam Quran Karim, bila kita dengar sumpah tu, apa maksud yang Allah Ta'ala sumpah? Makhluk mana Allah Ta'ala maksudkan dengan sumpah tadi, tidak menjadi masalah. Tapi lelaki ni, yang zaman Umar ni, yang kita kata zaman Umar dia sibuk sebarkan idea. Idea dia tadi macam itulah Dia jumpa orang Wal mursalati urfa fal asifati asfa Apa maksud dia? orang tak boleh jawab Apa Islam kau? Dia jumpa orang pula Dia kata ah, Nabi Muhammad SAW dengan Nabi Isa Dan Siapa akan turun nanti Di akhir zaman Semua jawab Muhammad eh, Nabi Isa lah Sebab Nabi Muhammad bagi tahu kita Nabi Isa yang akan turun Lepas tu dia kata Kenapa tak ada Muhammad? Dia, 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 dia mainkan Jadi bila orang tak boleh jawab Atau sekian Maka orang orang tak tahu dia dikata kepada orang tu kau Islam apa. Lalu orang ramai mengadu pada Umar bin Khattab. Ini macam ni mana tu mudi kan macam Imam Syafi'i riwayat ha, dia, dia, orang ramai jumpa Umar bin Khattab mengadu tentang lelaki ni yang cuka kacau orang ramai punya fahaman. rosakkan kan kefahaman orang ramai dengan soalan-soalan. Umar -soalan. pun angkat tangan dan berdoa. Allahumma kinni minhu. Ya Allah bagi aku jumpa dia. Satu hari tengah-tengah Umar Bagi makan orang ramai pada hari Jumaat. Ini memang tradisi sampai sekarang kalau kita perhatikan negeri Arab kalau dia kata apa uh, pada hari Jumaat tu orang kaya-kaya ni di luar rumah dia akan menantilah orang miskin untuk tunggu lebihan makanan dan sebagainya. Umar bin Khattab buat bagi makanan untuk orang miskin pada hari Jumaat. Dan dia bagi makan orang ramai, tiba-tiba seorang lelaki tengah-tengah ramai tu angkat tangan. Dia kata, "Ya Amirul Mukminin, wal mursalati urfa fal asifati asfa apa maksud dia kan umar dulu doa ya Allah bagi aku jumpa ha, jumpa tengah-tengah bagi makan tu tahu umar buat apa umar ambil kayu kayu ha, ini boleh buat pasal umar adalah khalifah eh tuan-tuan jangan -tuan buat kerja macam ni sebab dia sebagai khalifah dia berhak untuk memberikan adab bahkan dia boleh arahkan orang untuk buat kerja yang ni Sekis, masalah apa laksanakan hudud atau takzir atau sekian kembali kepada dia so Umar ambil kayu dia hayu dia pukul kawan tu so baik tu dia pukul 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 sampai kawan tu kata udah lah um, ya, ini sakit bunuh sajalah baru dia berhenti lepas tu Umar buang di daerah daripada Madinah Umar, -umar buang dia ke ke Sana'a ke Yaman dan arahkan pada penduduk Yaman jangan bersembang dengan dia jangan berbual dengan dia sampai dia tukar perangai Nah, ini benda yang kita lihat bila ada orang suka membuat kekeliruan dalam masyarakat hukuman Omar adalah dipukul Omar pukul dia dan buang daerah halang daripada bercakap dengan orang sebab dia mengganggu pemikiran orang ramai sebab ini bahaya jadi Imam Malik pun ketika lelaki dia kata Quran makhluk Imam Malik kata aku tak dengar daripada orang lain aku dengar daripada engkau aku tak dengar dari orang lain aku dengar daripada engkau penyebaran kata-kata yang sedemikian sebenarnya akan mengelirukan orang-orang yang mempunyai akal yang lemah banyak orang mungkin kata tak apa eh, tak apa ke boleh kot entah ada benda pun ha, start boleh mula tersebar so Malik kata macam demikian eh dia sebut kisah ni oleh uh, Abu Nu'aim dalam Huliyah Awliya Huliyah Awliya jilid ke-6 muka surat 35 syarah usul al-sunnah wal-jamaah ulilah um. al-lalakai jilid 1 249 dan juga tertib madarik al-qadi iyad ni imam ulama imam Azam maliki tertib al madarik uh, al qadi iyad jilid kedua muka 44 okey <coughs>